pukul kepala hang aku. Eh dia aku tanya ustaz aku, ustaz aku kata tak boleh. Eh dia ni kata aku tanya ustaz aku, ustaz aku kata boleh. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi apa masalah pun reference satu. Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ata an nabiy sallallahu alaihi wasallam fa akhbarah sinau bakang terus bicara nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia pun cerita dia kata, Ya Rasulullah, tadi tiga orang sahabat kita Salman, Suhaib dengan Bilal, sembang satu tempat, Abu Sufyan lalu. Dia pergi kata dekat Abu Sufyan macam tu. Dia kata, pedang kami ni tak puas lagi nak tetap tengkuk musuh Allah. Aku duduk ada di sana. Abu Bakar kata, aku rasa apa yang mereka ni cakap kasar. Adakah kerana aku tegur hampa tadi, hampa biduk kata lebih kurang dekat Abu Sufyan tadi, aku tegur hampa, adakah teguran aku itu menyebabkan hampa marah ke aku? Kalu. Lal. Tiga jawab kata, La. Dah, kami tak marah. Siapa kami nak marah hang? Hang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Orang sini ya. Orang kanan Nabi SAW. Hang abang kami. La, depa kata dak, kami tak marah. Yaghfirullah ya akhi. Kalaulah hang silap tadi ni, mudah-mudahan Allah ampunkan hang. Tentu nampak dak harmoninya para sahabat Nabi. Harmoni. Kalau kita baca hadis ni, kita boleh bayangkan keharmonian. Kita boleh bayangkan betapa sahabat respect sama-sama sendiri. Bila kita baca hadis ni kita boleh rasa macam mana kehidupan para sahabat ini diselubungi mahabbah, diselubungi kasih sayang. Dia sayang sama-sama dia. Dia tak ada ingat nak tinah kawan. Dia tak ada ingat nak bunuh kawan. Dia tak ada ingat nak malukan kawan. Dia tak ada ingat nak pejatuh kawan. Dia ingat kita sama-sama kita ni kena saling komplimen. Kena saling kuat menguat di antara satu sama lain. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Di situ dapat kita buat kesimpulan. Yang pertama, walaupun Sidina Abu Bakar As-Siddiq, satu sahabat senior kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi tegur kalau dia silap. Dia. Walaupun dia orang senior, tuan-tuan, dia di kalangan orang yang awal masuk Islam dia mendapat pingat as-siddiq pasal apa? pasal dia tidak pernah mempertikaikan apa yang Nabi kata Nabi kata tu tak masuk akal cerita Isra orang dengar orang Muhammad pergi cerita sampai dekat Abu Bakar as-siddiq dia tanya dia kata Ber sadaqah Rasulullah dia bilang tak ada masalah dia pergi cari balik dandan tiga orang ni dia pergi cari Salman, dia pergi cari Suhaib, dia pergi cari Bilal, dia pergi minta sorry dekat mereka Dia tak ada rasa dia satu orang besar tak layak minta maaf dekat orang kecil. Dia tak rasa macam tu. Bersihnya hati para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Yang ketiga, jangan kita buatkan orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik-baik marah kerana kita menjadikan orang yang baik-baik di sisi Allah marah kita membuatkan Allah marah. Yang Nabi kata dekat Sina jangan-jangan kamu telah menyebabkan mereka tiga marah. Aku takut mereka marah, Allah juga marah. Dalam masyarakat kita, ada orang terhormat, ada orang baik-baik. Baik dari segi agamanya, kita jangan duduk cari pasir sampai mereka jadi marah. Kerana mereka adalah bayangan kepada perintah Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini. Yang keempat, sentiasalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah ampun kita. Dan sentiasalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah ampunkan orang yang dekat dengan kita, mak ayah kita, adik-beradik kita, anak-beranak kita, kawan-kawan kita. Minta supaya Allah ampunkan semua orang yang kita kenal. Macam mana Abu Bakar As-Siddiq bila dia pitanya balik kepada Salman, kepada Sohaib, kepada Bilal. Adakah tadi aku membuatkan hampa jadi marah? Dia kata, tak. Ya ghafirullahulaka ya akhi. Mudah-mudahan Allah ampun engkau wahai Abu Bakar. Kalau sekiranya engkau tersilap. So, tuan-tuan, siapa yang nak pergi haji lah masa terdekat ni. Nabi pesan apa? Apabila kita nampak aja Ka'bah di mata kita. Minta doa kepada Allah. Minta apa? minta supaya diampunkan dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa ada di Arafah, kita doa ada di padang Arafah menjelang maghrib. Ini semua sunnah Nabi. Menjelang maghrib, dekat-dekat nak masuk maghrib itu saat sangat mustajab doa. Minta doa kepada Allah dalam hadis kata Nabi berdoa sampai nampak putih ketiak dia. Nabi berdoa kepada Allah angkat tangan sampai nampak putih ketiak dia. Kalau kita ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala sampai sana untuk buat haji, jangan lepas saat yang mustajab itu. Saat yang sangat mustajab itu jangan lepas. Isikan saat itu dengan minta ampun atas dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebuah hadis riwayat daripada Ibni Abbas. رضي الله عنه كتدي كان المسلمون لا ينظرون إلى أبي سفيان ولا يقاعدونه فقال للنبي صلى الله عليه وسلم يا نبي الله ثلاث أعطيني قال نعم قال عندي أحسن العرب وأجمله بنت ابي سفيان. ازوجكها؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم. قال: ومعاذ تجعله كاتبا بين يديك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم. قال: وتؤمرني حتى اقاتل الكفار كما كنت اقاتل المسلمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم نعم قال أبو الزمايل ولولا أنه طلب ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم ما أعطاه ذلك لأنه لم يكن يسأل شيئا إلا قال نعم أو كما قال حديث صحيح رواية إمام مسلم daripada Ibni Abbas radhiyallahu an. Kata dia orang-orang Islam dulu la yang ila Abi Sufyan wala yuqaiduna. Kata Abdullah bin Abbas dia kata Abu Sufyan sebelum dia masuk Islam orang Islam tak ada respect dekat dia. Sama dengan hadis mula tadi. Abu Sufyan walaupun dia orang besar dalam masyarakat Quraisy, walaupun dia orang kaya, walaupun dia orang yang berpengaruh, orang Islam tak ada respect dekat dia. Tak ada rasa hormat dekat dia. Satu hari Abu Sufyan pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia belum masuk Islam. Dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata ya Nabi Allah salasun atinih. Lepas jumpa Nabi dia kata ya Rasulullah aku nak minta tiga benda. Bagi kepada aku, bagi perkenan kepada tiga benda yang aku nak minta ni. Dia ni bila dia masuk Islam ni, Abu Sufyan ni, dia masuk Islam bila? Hari pembukaan Kota Mekah baru dia masuk Islam. Ni yang kata Abu Sufyan ni dia masuk Islam pada hari pembukaan Kota Mekah kota Mekah 8 hijrah anak perempuan dia Ummu Habibah masuk Islam dulu pada dia lagi Ummu Habibah isteri Nabi di antara ramai-ramai isteri Nabi itu ada seorang anak dia masuk Islam dulu daripada Abu Sufyan lagi masuk Islam dengan suami dia nama Ubaidillah bin Jahshin dia masuk Islam lagi awal. Bahkan apabila Nabi perintahkan sekumpulan sahabat berhijrah ke Habasyah. Anak Abu Sufyan yang kata Ummu Habibah ni dengan suami dia Ubaidillah bin Jahshin dua-dua ikut perintah Nabi hijrah pergi ke Habasyah. Sampai di Habsyah duduk di sana dengan cerita di Habsyah panjang lebar dan sebagainya duduk di sana. Akhirnya suami kepada anak dia, Ummu Habibah, anak Abu Sufyan yang bernama Ummu Habibah ni suami ni tak tahan dengan tekanan Quraisy walaupun hampa dah pergi duduk ke Habsyah tekanan dia bagi lagi walaupun mereka diprotek oleh Raja Habsyah iaitu Najasyi tapi mereka duduk kena tekanan akhirnya, suami kepada Ummu Habibah suami pertama dia sebelum dia menikah dengan Nabi suami pertama dia ni tak boleh tahan dengan tekanan ni akhirnya murtad Abdullah bin Jahshin ini Abdullah bin Jahshin ini dia beradik dengan salah seorang isteri Nabi yang bernama Zainab binti Jahshin murtad dia dan dia duk desak Ummu Habibah ajak murtad sekali dengan dia Ummu Habibah tak mau dia kata dia percaya dengan Islam dia percaya kepada Allah dia percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya dia pun berpisah dan bekas suami dia Ubaidillah bin Jahshin ni murtad mati dalam kapiak. Mati dalam murtad tu. Ni anak kepada Abu Sufyan yang bernama Ummu Habibah ni. Baik. Balik kepada cerita Abu Sufyan. Belum dia masuk Islam, dia mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata dekat Nabi, dia kata aku nak minta tiga perkara. Kena bagi dekat aku. Lepas tu aku tengok macam mana nak masuk Islam ke tak ke? Apa Qala indi ahsanul Arab itu Abi Sufyan. Abu Sufyan kata aku ada anak perempuan dia dipanggil Ummu Habibah pasal dia dapat anak dengan suami yang kata Ubaidillah bin Jahshin tadi anak dia Habibah. Abu Sufyan kata dekat Nabi, dia kata aku ada anak perempuan seorang yang anak Arab orang Arab yang paling bagus dalam masyarakat Quraisy ni anak aku aku ada anak perempuan seorang anak aku cukup segak cukup comel nama dia Um Habibah binti Abi Sufyan uzawwijukaha aku nak pergi menikah dengan dia dia kata dekat Nabi, aku nak bagi menikah dengan hang. Aku ada anak perempuan seorang, cukup segak, dia dah menikah pun dah. Dia duduk ada di Habsyah sana. Dan dengar kata dia pun dah bercerai dengan laki dia di Habsyah sana, lah aku nak bagi menikah dengan hang. Qala na'am. Nabi kata okey. qala wa muawiyatu taj'aluhu katiban baina yadaik. aku ada anak seorang lagi nama dia muawiyah bin abi sufyan ha, jadi khalifah pertama kerajaan bani umayyah aku ada anak lelaki-lelaki. nama dia muawiyah bin abi sufyan aku nak ambil dia jadi setiausaha politik apa dia panggilan ni aku nak hang ambil dia bagi jadi setiausaha hang. jadi katib jadi penulis wahyu apabila wahyu turun qala na'am nabi kata okey qala wa tu'amiruni hatta uqatil al-kuffar kama kuntu uqatil muslimin dia kata kalau aku masuk islam aku nak hang lantik aku jadi ketua memimpin tentera islam pi lawan dengan musuh Oleh kerana dulu dia kata aku ketua kepada tentera yang melawan tentera islam bila aku masuk Islam, aku nak hang lantik aku jadi ketua. Aku nak pergi lawan dengan pihak lawan. Maksudnya lawan dengan geng lama dia. Qala na'am. Nabi ini dia na'am saja. Okey, dia no problem. Tiga minta, tiga okey. Qala Abu Zumail. Seorang rawi hadis dia kata apa? Walau la annahu talaba dhalika minan Nabi sallallahu alaihi wasallam ma a'tahu Abu Zumail kata Kalau tak kerana Abu Sufyan minta tiga benda tu Nabi tak bagi tiga-tiga benda tu Nabi tak akan lulus tiga-tiga benda tu Nabi ni dia bukan kemaruk perempuan Kalau tak kerana Abu Sufyan may offer Ummu Habibah dekat Nabi Nabi tak pergi cari Nabi menikah yang ramai tu Bukan Nabi pergi duduk tunggu di kepala simpang duduk... Haa nah. Semua ada cerita. Kalau tuan-tuan baca tiap-tiap seorang isteri Nabi tu yang nak boleh kah menikah tu ada cerita. Ada sebab dia. Ummu Habibah ni dah ikut laki dia hijrah ke Habsyah, laki dia murtad, dia tinggal seorang. Dia tinggal seorang di Habsyah di negeri orang, suami tak ada, murtad dan kemudiannya meninggal dalam keadaan murtad. Dia tinggal seorang dengan serba susah dan payahnya di Habsyah. Najashi pemerintah Habsyah pada masa itu duk tengok ni Ummu Habibah ni dia perempuan segak. Perempuan segak ni memang menjadi perhatian orang. Jadi Najashi dia tengok Ummu Habibah ni dia yang pi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masa tu Nabi sudah hijrah daripada Mekah ke Madinah. Najashi tulis surat kepada Nabi ke Madinah. Najashi mencadangkan kepada Nabi suruh ambil Ummu Habibah buat isteri. Yang hadis kita baca ni Abu Sufyan of anak dia di sebalik tu ada satu cerita pula Najasyi pula mencadangkan kepada Nabi suruh Nabi ambil Ummu Habibah ni satu perempuan segak lawa iman dia cukup kuat laki dia murtad dia tak ikut laki dia dia nak pegang dengan agama Allah dan Rasul dan dia gigih menghadapi hidup sebagai ibu tunggal anak seorang Najasyi tulis surat mai dekat Nabi di Madinah minta Nabi ambil Ummu Habibah buat isteri Nabi tu ada di Madinah Nabi Nabi kata okey. Menikah Nabi dengan Ummu Habibah. Nabi duduk ada di Madinah, Ummu Habibah duduk ada di Habsyah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan duduk satu tempat dengan Ummu Habibah, duduk jauh. Nabi terima pernikahan dijalankan. Dalam keadaan Ummu Habibah duduk ada di Habsyah dan mas kawin Nabi menikah dengan Ummu Habibah 400 dirham dibayar oleh Najasyi sebab bila najasyi mati sampai berita dekat buat salat ghaib kepada najasyi dia ada jasa dia dia ada cerita dia kemudian dihantar um kepada habsyah mai ke madinah sampai apabila nabi balik daripada perang khaibar perang lawan Yahudi. Nabi balik, elah-elah Nabi sampai balik serentak dengan sampai Ummu Habibah dihantar daripada Habsyah sampai ke. Abu Sufyan masih tak masuk Islam lagi. Dia ada di Mekah, dia pernah pi ziarah anak dia. Apabila anak dia balik daripada Habsyah, mai terus ke Madinah menjadi isteri Nabi. Abu Sufyan daripada Mekah pi ke Madinah nak ziarah Ummu Habibah di rumah Nabi ni. Bila sampai di sana, ada satu tikar ada satu tikang yang menjadi tempat duduk kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila bapa dia Abu Sufyan masuk nak duduk tikang tu ummu habibah tarik tikang tu lipat simpan Abu Sufyan kata dekat dia ai pasal apa hang tak bagi aku duduk atas tikang ni dia kata ini tikang suami aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja boleh duduk bapa belum Islam bapa tidak layak duduk di atas tikang ni Ni cerita ummu habibah ni. Dalam sirah kalau tuan-tuan baca ketika itulah terdetik dalam hati Abu Sufyan ni terdetik macam orang jentik hati dia. Dia berasa nak masuk Islam. Tapi dia tak boleh lagi pasal apa? Sebab dia orang besar, Quraisy di Mekah. Dia nak buat keputusan bukan boleh buat keputusan mudah. Dia kena fikir banyak benda. Macam mana Abu Talib nak mati fikir banyak benda. Macam itulah Abu Sufyan nak buat keputusan nak tinggal agama dia nak ikut Nabi ini kena fikir banyak benda. Tak jadi balik ke Mekah. Setahun selepas tu tahun 8 Hijrah. Nabi masuk ke Mekah berlaku pembukaan kota Mekah. Pada hari itulah Abu Sufyan mengisytiharkan Islam dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dia minta dekat Nabi sebelum masuk Islam tiga benda. Yang pertama, dia kata, aku ada anak perempuan, Ummu Habibah cukup segak, cukup lawa. Aku mau hang ambil dia buat bini. Yang kedua, aku ada anak laki-laki. Nama dia Muawiyah bin Abi Sufyan. Aku mau hang lantik dia jadi setiausaha politik. Jadi setiausaha, tulis wahyu, dia kata. Dan yang ketiga, kalau aku masuk Islam, aku nak jadi ketua, pimpin pasukan tentera untuk melawan musuh dalam medan perang. Nabi kata na'am. Apa? Kalaulah tak kerana Abu Sufyan minta, Nabi tak saja-saja bagi tiga benda ni. Tapi Abu Zumail kata hampa taulah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakun illa qala na'am. Hampa taulah yang kata Nabi kita. susah bagi Nabi untuk nak kata no. Tak terbit di mulut dia. Yang kata nabi ni benda tu susah macam mana pun dia mengaku lepas itu dia tanggunglah kesusahan itu. Dia tak ada duit orang nak mai berhutang dengan dia dia pergi hutang ke orang atas nama dia dia bagi kat kawan anak minta hutang ke dia. Demikian yang dikatakan peribadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukup tuan-tuan untuk kita kenai sikit sebanyak siapa nabi kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mukadimah itu memberi manfaat kepada kita insya-Allah. Kita menggunakan tafsir Nurul Ihsan jilid 2. Tafsir Nurul Ihsan jilid 2 muka surat 308. Muka surat 308 masih lagi di dalam tafsir Suratul Nahl. Malam ni kita sampai 4. Surah Al-Qumul wa kepada semua orang yang beriman, yang percaya kepada dia. Beriman bahawa Quran daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Mesti mengaku, mesti terima bahawa Quran ini kalam Allah. Kita tak. Tapi kalam dia, kata-kata dia, segala pesan dia,